Dandan. Maaf ya Mambo. Watan. Nambai dengan guan minta dalam TK. Apa gue pilih turn ini? Nambah. Kawatan dengan kan? Nah, di komen asal pun. Kali golden. Bilai pabumbus, pagi berkurut pakai musik. Gigi terusnya. Ada pos-pos diri cok.
Ya, bahasa asa dikit. Bahasa dikit, Bapak. Anden. Editor anak-anak panantau. Panantau. Kawatan. Yes. Wana mga 1,000 lepa dan kaya nai sama ya. Kinaguya. Mga 50 kawang ipagletan. Pagletan na kinadaga kanin. Champion, nyabe champion. Ambe champion namba. Ambe champion. Hei, tinabanan ito. Tinabanan. Nyabe champion.